Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Panggilan saya Fuad je lah, nama glamour. Saya sebagai pengguna Al-Ruqyah ni dah 3 botol. Mula-mula untuk sebelum apa-apa produk ni, doktor mengesahkan saya, buah pinggang saya mengecut 70%. Waktu itu kita dengan ubat hospital, pagi 10 biji, malam 10 biji. Bila kita disyaki paru berair, dia akan infek kepada jantung. Jadi saya mengalami batuk setahun. Makanlah sekali ubat batuk, tak menghilangkan juga. Sampai satu hari saya pergi ke klinik, doktor cakap kalau batuk ada kahak, insya-Allah boleh sembuh. Kalau batuk tidak ada kahak, bermaknanya you ada problem lain. Saya kata, doktor tolong buat surat, saya nak pergi hospital besar. Saya pergi bawa kereta saya, tak ada sampai ke hospital. Saya penin, tarik nafas tak boleh. Saya berhenti tepi. Saya berhenti tepi, tak boleh duduklah kereta, kena keluar. Nak tarik nafas tak boleh. Ya Allah Tuhanku, siapa nak tolong aku ni yang tengah jalan ni? Jadi ambil nafas sekejap, bawa lah sampai ke hospital. Saya tak sedar dah saya kat mana. Sedar-sedar masuk wad kecemasan. Doktor cakap, you dekat wad kecemasan lah. Cek sana, cek sini, cek sini. On the spot, secepat mungkin doktor pergi x-ray untuk mengatakan batuk sebab apa. Cek paru berair. Bila doktor dah sahkan you punya jantung pun ada problem. Kenapa pula doktor tadi you kata paru-paru? Macam mana pula boleh pergi ke jantung? Bila kita batuk setahun, air yang dekat paru-paru ni pergi ke jantung. Saya tak boleh tidur dia. Kalau saya nak tidur, bawa bantal ni. Bawa kereta saya tak boleh. Saya pernah bawa motor dengan kaki bengkak apa semua, berhenti traffic light, nak menahan, tak ada kenderaan, saya jatuh. Lama kelamaan saya pun malas lagi lah nak pergi hospital ni. Pasal apa? Kita dah tak tahan nak makan ubat sepanjang-panjang. Makan ubat 3 jam jadi balik, makan ubat 3 jam jadi balik. Sehinggalah pada satu hari dek, saya x-ray, doktor mengesahkan, Cik Fuad, buah pinggang you problem. Saya terasa teramat macam sampai mana umur aku. Batuk dah sampai pegang kepala ni. Kalau boleh nak minta orang pegang, tolonglah pegang kepala aku nak batuk. Lepas tu sampailah saya rasa kencing berbuih. Saya dah peras dah. Jadi dari pihak kawan-kawan, daripada pihak orang rumah, bang, saya ada satu cadangan nak bagi untuk awak. Saya nak temu awak dengan seseorang, Al-Ruqyah. Saya kata Al-Ruqyah ni cantik ke, perempuan ke? Jadi saya ingat nama orang. Saya bersyukur pada Allah temukan jodoh saya dengan Al-Ruqyah. Dia bukan seorang wanita rupanya. Sampailah ke hari ini, saya dah menggunakan produk Al-Ruqyah ni 3 botol. Saya pergi Langkawi, saya bawa Al-Ruqyah. Pengambilan botol yang pertama tu, nyawa tu macam ada oksigen. Dia tambah. Saya pernah kena 18 kali tak buang air besar. 18 hari. Bila saya menggunakan Al-Ruqyah ni, botol yang pertama dah habis, senang untuk buang air besar. Maknanya pagi kita rasa nak buang air besar, petang kamu rasa nak buang air besar. Ada badan gatal-gatal. Gatal ni, tak boleh garu dengan tangan ni, tak boleh dek. Ambil sikat, garu. Serut sampai merah-merah. Bila saya dah try Al-Ruqyah ni sebotol lebih, saya nampak dia kesan. Saya rasa dah tak ada gatal. Saya rasa sini dah tak sakit. Telinga dah tak berdengung. Bila saya tidur, senang bangun. Sakit pinggang ni kalau kau tidur atas lantai, lapik dengan cadar apa, kau nak bangun susah. Panggil anak, panggil rumah tolong tarik. Tapi sekarang Alhamdulillah lah, boleh bangun, maknanya tak adalah mengejut. Orang kata boleh bangun. Mula-mula doktor kata, you punya buah pinggang sudah mengecut 70%. Kita pun nak balik ke rumah bawa kereta macam sampai tak sampai je. Dah surprise. Jadi dah masuk botol yang kedua ni, dah termasuklah hari ni saya pergi ke hospital. Doktor cakap, brother, I respect you lah. You punya buah pinggang sudah stabil. Tak macam mula-mula you masuk dulu. Jadi pada kawan-kawan yang ada, terutamanya yang ada masalah ni, cubalah. Kan? Tak cuba kita tak tahu. Jadi saya berkeyakinan dengan insya-Allah benda tu membantu kita. Jadi sakit ni Allah yang beri, ubatnya pun apa penawar dia Allah juga yang beri pada kita kan. Kalau Al-Ruqyah ni jangan ragu-ragu. Insya-Allah jadikanlah dia sebagai teman hidup. Di samping kita berdoa kepada Allah, dengan izinnya juga kita merasa nikmat dia. Ya.